Mbok Magic yang selalu kucing anak kucing ini merayap sini merayap sini. So saya ada cara dia nak menyelesaikan untuk dia diam. Okay. Tengok dia pun tak nak diam dia. Okay. Cara dia senang satu. Nampak si Magic dia. Yep. Diam. Diam. Okay. Ambil leher dia. Cing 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 cing. Satu. Cing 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 cing. Dua. Cing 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 cing. Tiga. Cing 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 cing. Empat. Jadi dia dia akan diam semua. Mak dia pun senang, tak payah nak bagi susu. Anak-anak dia pun senang diam-diam. Nak bangunkan senang saja. Tepuk sini dua kali. Tu dua. Tu dua. Tu dua. Tu dua. Anda tengok sendiri dia pun semua dah merayap. Right? Ya, itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.